Tikh mata alaina min khaza ini rahmatika ya arhamar Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Jadi pada hari ini seperti biasa pada hari Rabu kita akan bersiaran untuk mata pelajaran sejarah dan pada minggu ini cikgu akan bersama dengan kamu Jadi cikgu Ira Cikgu Zaratul Laya Guru Sejarah Tingkatan 1 aa, Pada hari ini cikgu akan menyambung semula Pembelajaran aa, sejarah Seperti mana yang telah diajar oleh cikgu Azira Pada minggu lepas Jadi bermula dari minggu lepas Kita telah masuk bab 2 yang bertajuk Zaman Air Batu dan cikgu Azira pada minggu lepas telah mengajar sub topik 2.1. Ya, yeah, jadi paparan ini uh, yang telah digunakan oleh cikgu Azira dan pada minggu ini cikgu akan uh, fokus kepada sub topik 2.2. Yeah. Okey, kita akan Aa, kita akan belajar tentang subtopik 2.2 yang bertajuk Zaman Air Batu Okey jadi cikgu mengharapkan supaya kamu semua telah membaca buku teks terlebih dahulu Sebelum sesi pembelajaran diadakan Okey jadi untuk subtopik 2.2 yang bertajuk Zaman Air Batu aa, Akan diberikan pengenalan secara ringkas sekali lagi tentang dunia pada peringkat awal. Eh, jadi dunia ini merupakan tempat tinggal bukan sahaja kita, tetapi juga berjuta-juta hidupan lain. Dan bumi ini sebenarnya telah melalui pelbagai perubahan sejak berjuta-juta tahun dahulu sehingga hari ini. Dan kesan terhadap perubahan muka bumi ini memberi kesan kepada beberapa perkara. Okey, yang pertama terhadap rupa bentuk fizikal bumi, yang kedua perubahan terhadap iklim, seterusnya yang ketiga perubahan terhadap cuaca, terhadap hidupan yang ada dan juga kedalaman laut. Jadi telah berlaku aa, pelbagai perubahan yang cukup besar terhadap aspek-aspek yang telah cikgu sebutkan tadi. Okey, seterusnya aa, sekali lagi aa, Penerangan serba ringkas tentang zaman air batu iaitu zaman iaitu garis masa geologi yang menunjukkan suhu bumi telah menurun pada tahap membeku dalam jangka masa yang lama. dan cikgu percaya pada minggu pada minggu lepas cikgu Azira telah menjelaskan kepada kamu apakah maksud perkataan geologi. Siapa yang ingat? Eh apa maksud perkataan geologi? Eh siapa boleh huraikan pada cikgu? jadi cikgu harap kamu ingat lagi kerana perkataan geologi itu ialah gabungan dua perkataan. Eh okey kita rujuk semula nanti berdasarkan buku teks kamu boleh rujuk perkataan geologi pada muka surat eh kita lihat di bahagian glosari eh masing-masing boleh lihat di bahagian glosari muka surat 26 jadi aa, perkataan geologi ialah berasal daripada dua patah perkataan okey yang pertama aa, yang berasal daripada bahasa greek eh yang pertama geo yang bermaksud bumi dan satu lagi ialah logia yang bermaksud sains jadi maksud geologi ialah merujuk bidang ilmu yang mengkaji pembentukan bumi. Ah jadi zaman air batu ialah garis masa pembentukan bumi yang menunjukkan terhadap eh, yang menunjukkan terdapatnya perubahan dari segi suhu eh yang menurun dari tahap eh, kepada tahap membeku. Okey. Seterusnya dan sebagian besar daripada bumi terutamanya di bahagian kutub utara dan juga kutub selatan dilitupi oleh ais yang temal. Ini pada suatu masa dahulu berjuta-juta tahun dahulu sebenarnya bumi kita dilitupi oleh Uh, lapisan ais yang cukup tebal Dan cikgu sendiri tak boleh nak gambarkan Berapa ketebalan uh, Selalu cikgu berikan gambaran yang mudah Mungkin setinggi pokok kelapa Mungkin setinggi bangunan tiga tingkat uh, Itu gambaran Okey seterusnya lapisan ais ini Menyebabkan kawasan air batu menjadi luas uh, Jadi pada satu masa dahulu Memang seluruh permukaan bumi kita ini Termasuk gunung ganang Dilitupi oleh ais Eh, uh, dan uh, mungkin gambaran ini uh, kamu boleh lihat apabila kamu menonton Ada satu cerita Cikgu Azira pun pernah sebut uh, filem Ice Age uh, Jadi selepas ini uh, kamu boleh uh, tonton cerita tersebut Google ataupun cari di Youtube uh, Kamu cerita, uh, cari uh, tajuk Ice Age Jadi nanti sekurang-kurangnya kamu boleh mendapat gambaran Tentang muka bumi kita pada suatu masa dahulu Okey, dan pada akhir zaman air batu, bumi mengalami proses penglesiran, uh, glasier. Proses ini penting untuk kamu faham kerana dalam tempoh perubahan tersebut berlaku satu proses pencairan air batu. Uh, itu kita panggil penglesiran. Uh, cikgu harap mana-mana istilah, mana-mana uh, perkataan yang pertama kali kamu jumpa, yang pertama kali kamu dengar, Aa, kamu sebutkan dalam hati. Jadi nanti senang boleh ingat lain kali proses pengglasieran ni eh, ataupun proses kecairan air batu. Dan proses ini berlaku apabila suhu bumi, suhu dunia ini semakin meningkat, aa, menyebabkan berlakunya kecairan air batu. Jadi senang saja fahamkan bahawa apabila suhu bumi semakin panas sedikit demi sedikit berlaku proses kecairan air. Batu yang melitupi seluruh permukaan bumi dan untuk pengetahuan terdapat tiga tahap glasier terdapat tiga tahap pencairan air batu. Okey tahap yang pertama berlaku antara 900 hingga 600 juta tahun dahulu. Nah, itu proses yang pertama maknanya bumi kita ini sudah wujud lebih daripada 900 juta tahun dahulu. Bayangkan usia kita sahaja nak mencapai umur 80 tahun pun boleh dikira berapa ramai ataupun paling paling um, paling banyak berusia 100 tahun pun boleh dikira dengan jari. Jadi ini muka bumi kita sudah berusia 900 juta tahun dahulu. Ha, itu ialah berlakunya tahap yang pertama ya, eh, tahap pencairan air batu yang pertama. Seterusnya tahap pencairan yang kedua berlaku pada 250 hingga 80 ribu tahun juta tahun dahulu. Dan tahap yang ketiga maknanya semakin dekat dengan dunia pada hari ini tahap yang ketiga berlaku antara 10,000 juta tahun dahulu eh okey dan perubahan iklim dunia yang semakin panas pada hari ini telah membawa kepada berakhirnya zaman air batu jadi ini perkara-perkara yang perlu kamu faham bagaimana proses Uh, bagaimana perubahan bentuk muka bumi uh, pada peringkat awal sehingga hari ini. Okey, seterusnya pada hari ini juga cikgu akan terangkan pada kamu apakah tahap-tahap zaman air batu. Okey, nama-nama untuk setiap tahap ni agak sukar kerana mungkin nama-nama untuk tahap ini pertama kali kamu dengar. Jadi sekali lagi, uh, tolong sebut dalam hati. Yeah, mungkin sebutan cikgu uh, mungkin ada sedikit uh, tak sama dengan sebutan cikgu cikgu yang lain, tapi cuba bila cikgu sebut, awak ikut dalam hati. Okey, tahap yang pertama kita ada empat tahap zaman air batu. Okey, tahap yang pertama kita ada zaman miosen. Okey, cuba sebut sekali lagi. Zaman Miosen. cikgu nampak, cikgu boleh bayangkan bibir kamu, mulut kamu sedang menyebut perkataan tersebut. Cikgu cikgu sebenarnya rindu nak masuk dalam kelas. Cikgu rindu nak bersua dengan pelajar semua. Semua bila cikgu berada dalam kelas, cikgu akan pastikan semua anak anak murid cikgu menyebut cikgu, cikgu mengulang semula apa yang cikgu sebut. Okey, yang pertama sekali lagi zaman Miosen. Okey, zaman yang kedua kita sebut zaman Pliosen. cuba sebut sekali lagi dalam hati. Zaman Pliosen. Okey. Seterusnya zaman yang ketiga dikenali sebagai zaman Pleistosen. bukan plastisin, bukan plastisin ya permainan kamu tu alat main kamu semua tu bukan, tapi ini Pleistosen dan tahap yang terakhir kita panggil zaman Holosen eh jadi cuba ingatkan sekali lagi tahap zaman air batu ada empat yang pertama zaman miosen yang kedua zaman pleiosen ketiga zaman pleistosen dan zaman yang keempat ialah zaman holosen okey kita lihat ha, satu persatu apakah yang dimaksudkan apakah penerangan tentang zaman yang pertama okey zaman miosen ini berlaku antara 23 juta hingga 5 juta tahun dahulu eh gambaran yang kamu nampak eh background eh ataupun latar belakang yang kamu nampak dalam paparan ini ini sebenarnya uh, asal kejadian bentuk muka bumi yang masih kekal sehingga hari ini eh ah ha, eh? ya jadi ini adalah salah satu daripada tinggalan eh yang kita yang masih kita boleh lihat pada hari ini seterusnya pada zaman miosen tersebut terbentuknya gunung ganang ternampak terbentuk terwujud eh fizikal gunung ganang ah eh? kerana pada tahap ini sudah berlaku zaman pencairan air batu eh ingat yang cikgu sebutkan tadi tahap-tahap pencairan air batu kebun dan kesannya bentuk muka bumi mula ais lapisan ais semakin berkurangan Okey. Dan pada tahap yang pertama ini, tahap Miosen, zaman Miosen ini, mamalia berkembang di muka bumi. Hidupan laut dan air juga mula berkembang. Jadi, hidupan seperti mamalia dan juga hidupan laut mula wujud pada zaman yang pertama ini. Ingat, zaman ini wujud selepas berlakunya pencairan air batu, zaman selepas zaman batu akhir. Okey, dan pada ketika ini, suhu dunia mula panas dan juga kering. Eh, ini tahap yang pertama. Okey, sekarang kita lihat tahap yang kedua. Eh, zaman yang kedua. Okey, zaman yang kedua kita sebut zaman Pliosen berlaku antara 5.3 juta tahun dahulu hingga 2.6 juta tahun dahulu. Dan pada ketika ini, proses penyejukan global pada zaman Miosen semakin panas. Okey. Jadi uh, bayangkan sahaja tahap-tahap ataupun zaman-zaman itu sendiri uh, kedudukan ataupun uh, uh, kedudukan tahap 1 zaman 1 zaman 2 zaman 3 dan zaman seterusnya itu juga menggambarkan uh, suhu dunia eh, menggambarkan muka bumi kita yang semakin berubah dari satu zaman ke zaman seterusnya daripada sejuk semakin panas dan seterusnya panas sehinggalah pada hari ini kita sudah mengalami keadaan atau cuaca yang lebih panas. Jadi proses penyujukan berlaku penyujukan dan pengeringan alam sekitar global yang membawa kepada penyebaran padang besar. Eh, penyebaran yang lebih besar terhadap padang rumput dan juga savana. Jadi ini bila semakin banyak pencairan air batu maka semakin luas permukaan bumi. Eh, Ha, termasuklah padang rumput dan juga sawana Sawana ini awak boleh tengok di bahagian-bahagian uh, uh, negara Eropah sana eh? Seterusnya, penghijrahan tumbuhan dan juga haiwan ke habitat yang lebih baharu eh? Kerana jambatan darat Panama antara Amerika Utara dan Amerika Selatan telah terbentuk Okey, ini penerangan tentang ini boleh rujuk di muka surat 29 aye ha, yeah? muka surat eh maaf ah ha, kamu boleh rujuk muka surat 30 hingga muka surat 31 okey Aa, pembentukan jambatan-jambatan eh, ini kita telah belajar di muka surat 29 Bagaimana pembentukan selat, bagaimana pembentukan lautan Dan akhirnya kerana proses pencairan air batu telah membentuk jambatan-jambatan antara beberapa benua Dan aa, ingat tak gambaran tadi, background ataupun latar, gambar latar tadi Dataran tinggi terbentuk seperti Grand Canyon itu merupakan permukaan bumi yang mula wujud selepas berlakunya kecairan air, batu ataupun berlakunya proses pengglesiran air, batu. Okey. Seterusnya kita pergi kepada zaman yang ketiga iaitu zaman Pleistosen berlaku antara 2.5 juta hingga 10 ribu tahun dahulu. Okey, pada zaman Pleistosen ini berlaku banyak pencairan air batu ataupun kecairan air batu. Eh berlaku 11 kali. Eh dalam tempoh beberapa uh, ratus ribu tahun tersebut berlaku sebelas kali proses penglesiran. Okey, pada masa ini manusia telah bijak, eh, manusia telah pandai untuk membuat api. Kerana mamalia telah wujud pada zaman yang kedua iaitu zaman zaman apa tadi? Zaman pliosen. Eh? Jadi binatang yang wujud ketika ini kekal sehingga hari ini. Okey, cikgu ulang balik. Kita Tengok balik tahap yang pertama. Okey, uh, zaman Miosen. Eh, zaman Miosen tahap yang pertama, uh, mamalia. Ni eh, maaf cikgu sebut tadi tahap zaman yang kedua ya. Okey, mamalia hidupan laut dan juga air mula wujud pada zaman yang pertama ini iaitu zaman Miosen. Okey, jadi kita pergi semula kepada zaman yang ketiga. Ha, jadi manusia sudah wujud pada zaman yang pertama, tapi mereka mula tahu untuk membuat api pada zaman yang ketiga. Begitu juga haiwan yang, yang wujud ketika itu ha, mula kekal sehingga hari ini. Contohnya apa? Ha, contohnya haiwan apa yang kekal? Kuda lagi apa? Ha, lagi unta binatang-binatang yang wujud pada ketika itu dan uh, uh subtopik 2.1 juga telah diterangkan ada beberapa haiwan yang yang mula pupus eh dia tak sempat lagi masuk kepada zaman miosen tapi sudah pupus contohnya apa contohnya dinosaur contohnya mammoth eh uh, lagi apa gajah bertaring panjang binatang-binatang uh, tersebut tak sempat lagi wujud pada zaman yang pertama yang kita sebut selepas berlaku kecairan air batu. Eh ya, kerana beberapa faktor eh ya, kerana cuaca. Eh ya, binatang tersebut tidak boleh wujud dalam cuaca yang panas. Eh ya, secara logik akal. Kenapa binatang-binatang yang pupus itu aa, boleh bertahan semasa zaman Uh, sebelum zaman berlaku pencairan ini, kerana binatang-binatang tersebut sebahagian besarnya memiliki bulu yang tersangat tebal. Bayangkan pada hari ini, kalau binatang kucing pada hari ini memiliki bulu yang tersangat tebal, nih macam mana agaknya? Kerana pada hari ini suhu bumi, nih suhu kita pada hari ini terlalu panas. Nah jadi itu kejadian yang Tuhan telah ciptakan. Bagaimana sesuatu itu dijadikan adalah bersesuaian dengan zaman tersebut. Okey. Dan manusia telah sampai ke Australia. Australia ini apa nama benuanya? Ingat tak? Ah Cikgu Azira dah ajar dah. Apa nama benua? Apa nama benua untuk negara negara Australia ni? bermula dengan huruf O. Ah apa? Oceania nia nah ha, yeah. ya ha, dan manusia pada zaman yang ketiga ini sudah mula uh, sampai uh, ke Australia melalui jalan darat di Asia Tenggara kerana benua Australia ini tak jauh pun daripada kita dekat saja ni yeah, okay, sekarang kita lihat zaman yang keempat iaitu zaman Holocene Zaman Holocene ini berlaku 10,000 tahun dahulu hingga hari ini Jadi dengan kata lain, dunia kita, zaman kita pada hari ini pun termasuk dalam kategori zaman Holocene Okey, kehidupan manusia semakin maju cikgu dah terangkan tadi gambaran kedudukan daripada zaman satu, zaman dua, zaman tiga dan zaman empat menunjukkan berlakunya perubahan, menunjukkan berlakunya kemajuan antara satu zaman ke zaman yang seterusnya. Jadi begitu juga dengan kedudukan zaman-zaman awal semasa zaman air batu ni. Ha, itu zaman Miosen, zaman Pliosen, zaman Pleistosen dan zaman yang keempat zaman Holosen. Jadi Ternyata bahawa zaman Holocene ini lebih maju Eh, manusianya sudah semakin maju berbanding dengan Hidupan berbanding dengan manusia yang wujud pada Tiga zaman sebelumnya Okey, semasa zaman Holocene ini Manusia juga tahu untuk menjalankan pertanian aa, Untuk mendapatkan makanan aa, Kalau sebelum itu mungkin mereka makan apa sahaja Ya, mungkin mereka boleh makan rumput-rumput, uh, mereka makan apa sahaja, ranting-ranting kayu yang lembut tu dihisapnya. Uh, ya. Itu mungkin makanan mereka. Tetapi pada zaman Holocene ini kehidupan mereka sudah mula tersusun. Eh, mereka sudah pandai menjalankan kerja-kerja pertanian, tetapi tidaklah uh, apa uh, pertanian, uh, aktiviti pertanian pada hari ini dengan alat-alat yang khas. Ha, tak ada. Mungkin pada keti itu, pada ketika itu mereka sedak sekadar aa, menanam tumbuh-tumbuhan. Mereka buat lubang, tanam. Aa, kemudian mereka mengharapkan bantuan air hujan ataupun air sungai untuk mengairi ataupun untuk menyiram tanaman tersebut. Walau bagaimanapun, berbanding dengan tiga zaman sebelumnya, zaman ini lebih maju. Mereka sudah bijak eh, untuk menjalankan aktiviti pertanian untuk mendapatkan makanan. Eh, seterusnya, roda dan tulisan kuniform mula dicipta. Ah, ha, maksudnya berlaku kemajuan. Mereka sudah pandai mencipta tulisan-tulisan kuniform. Kuniform ini merupakan salah satu bentuk tulisan yang hanya difahami oleh manusia pada zaman tersebut. Ya, pada waktu itu tulisan abjad A, B, C, D itu tidak wujud lagi Pada ketika itu manusia hanya menggunakan uh, tulisan yang hanya difahami oleh Masyarakat ataupun manusia yang wujud pada ketika itu ya, Ada simbol-simbol, ada lambang-lambang Ya Aa, yang, dan sekarang kalau kita belajar, kita akan temui aa, sebagai bahan-bahan Artifak, bahan-bahan tinggalan sejarah yang berbentuk tulisan Yang eh, kita boleh nampak di dinding-dinding gua Tinggalan-tinggalan eh. di, uh, contohnya batu bersurat aa, dan sebagainya Okey Seterusnya berlaku perkembangan dalam bidang pentadbiran, undang-undang, pendidikan dan juga keagamaan. Maksudnya pada zaman Holosen ini, zaman yang keempat ini, mereka sudah pandai menyusun atur. Macam mana nak susun? Siapa jadi ketua? Siapa jadi jadi uh, sudah ada kalau kita sebut hari ini ialah ya organisasi. Contoh dalam kelas, ada cikgu tingkatan, ada guru, tingkat, ada ada ketua tingkatan, seterusnya ada penolong, ada bendahari. Ah ha, tetapi pada zaman tersebut mungkin apa yang diperlukan ialah seorang ketua kemudian ada aa, mungkin mereka akan lantik siapa ketua pemburu siapa ketua untuk menguruskan hal ehwal kanak-kanak dan pada ketika itu sudah wujud undang-undang Uh, mereka wujudkan. Macam mana kalau apa hukumnya kalau membunuh orang lain. Uh, jadi pada ketika itu hukuman lebih undang-undang uh, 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 dibentuk ataupun diwujudkan berdasarkan uh, persekitaran pada ketika itu. Begitu juga dengan pendidikan. Uh, tidaklah se -se semaju, tidaklah Uh, seperti mana pendidikan seperti mana yang kamu terima pada hari ini, mungkin pada peringkat awal pendidikan secara tidak formal mereka ajar anak-anak bagaimana untuk menghormati uh, uh, orang yang lebih berusia. Uh, yeah. Mereka mendidik macam mana peraturan-peraturan yang perlu dipatuhi. Uh, yeah. Itu perkara-perkara asas. Okey, dan seterusnya. Aa, pada ke pada zaman yang keempat ini juga sudah ada kepercayaan ya eh, sudah ada kepercayaan maknanya mereka percaya mungkin kalau peringkat awal aa, aa, ada kepercayaan animisma nanti kita akan belajar eh kepercayaan animisma ini pada bab-bab seterusnya tapi ini cikgu berikan sedikit gambaran kepercayaan animisma itu ina mereka percaya bahawa sesuatu perkara itu ada roh Eh, sesuatu perkara ataupun uh, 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 apa uh, jenazah eh uh, yang sudah mati itu mempunyai roh ataupun kuasa begitu juga mereka percaya bahawa sesuatu perkara contohnya uh, unsur alam itu uh, mempunyai uh, ada kuasa eh uh, itu kepercayaan animisme sebelum sampainya ajaran-ajaran agama yang lain okey Uh, terus uh, Jadi uh, Paparan yang cikgu berikan Yang uh, seterusnya ini Juga merupakan uh, Penjelasan ringkas Tentang zaman-zaman uh, Empat zaman Air batu iaitu zaman Miosen, Pliosen uh, Zaman Tistosen Dan juga zaman Holosen okay. uh, uh, Lihat paparan itu Uh, glacier merujuk kepada bongkah-bongkah ais yang membesar bergerak dan beralih uh, Ini proses pengleseran apabila berlakunya pecahan-pecahan air batu uh, Pergerakan air batu uh, kesan daripada pemanasan global eh? uh, Okey, jadi cikgu harap kamu faham tentang subtopik 2.2 pada hari ini Eh ada beberapa perkara yang perlu kamu faham dengan jelas. Okey, yang pertama, apakah maksud zaman air batu? Eh maksud zaman air batu ialah garis masa geologi yang menunjukkan adanya penurunan eh penurunan suhu eh dari permukaan bumi. Okey, kemudian perkara yang kedua yang perlu kamu faham ialah tahap-tahap zaman air batu. Eh tahap-tahap bukan tahap-tahap berlakunya penggelisiran. Eh ada tiga tahap. Eh tahap yang pertama 900 hingga 600 juta tahun dahulu. Tahap yang kedua 250 hingga 80 80 ribu juta tahun dahulu dan juga tahap yang ketiga 10 ribu juta tahun dahulu hingga hari ini. Okey dan kamu juga perlu faham tentang empat zaman. jadi ada tiga perkara yang perlu difahamilah. empat zaman iaitu zaman miosen, zaman pliosen, zaman pleistosen dan juga zaman holosen. Jadi cikgu harap kamu faham, Eh, tolong ingat dan juga tolong fahamkan ciri-ciri bagi setiap zaman tersebut. Okey. Sekarang jadi cikgu harap kamu dapat Um, uh, uh, boleh tengok kepada okey uh, boleh rujuk kepada paparan cikgu ini untuk buat latihan eh paparan yang cikgu tunjuk sekarang ini uh, ini sahaja latihan yang perlu kamu selesaikan uh, cikgu rasa boleh sambung uh, seperti mana minggu lepas uh, cikgu Wazirah ada pesan tulis di buku nota panjang tulis di buku panjang Yeah. Uh, jadi latihan ini kamu uh, boleh tulis tajuknya bab 2 kena subtopik topik uh, 2.2 uh, kemudian buat latihan untuk paparan ini untuk a b uh, seterusnya c d e dan f dan satu lagi uh, di bawah ini uh, ya yeah. uh dan seterusnya. Maksudnya soalan objektif yang di atas tadi kamu tak perlu buat. Buat saja soalan yang uh, tandakan right sehingga soalan apakah yang menyebabkan berakhirnya zaman air batu. Eh, uh, jadi cikgu harap kamu jelas dengan penerangan cikgu pada hari ini dan sekiranya terdapat sebarang kemuskilan ataupun perkara-perkara yang kamu kurang jelas Aa, boleh bertanya kepada guru mata pelajaran sejarah masing-masing, ataupun kamu boleh aa, sama ada kamu tulis dalam grup kelas ataupun kamu aa, secara personal eh, dengan guru kelas kamu. Jadi Cikgu harap itu saja penjelasan Cikgu pada hari ini penerangan Cikgu untuk bab. Untuk subtopik 2.2 Jadi cikgu harap Kita semua akan Berjumpa lagi Pada masa akan datang Okay assalamualaikum Warahmatullahi wabarakatuh